Angka penduduk terjejas banjir di Pahang menunjukkan penurunan kepada 1,073 orang berbanding 1,080 orang sebelum ini. Aplikasi Info Bencana Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM memaklumkan mereka yang terjejas ditempatkan di 8 PPS. Rompin masih kekal mencatatkan daerah paling ramai jumlah penduduk terjejas, melibatkan 829 orang daripada 217 buah keluarga yang ditempatkan di 5 PPS di daerah itu. Ia diikuti daerah Temeloh dengan 235 orang penduduk terjejas daripada 71 keluarga terpaksa dipindahkan ke PPS Sekolah Kebangsaan Batu Kapur dan SK Bukit Cermin. Sementara di Bera, seramai 9 orang penduduk daripada 2 buah keluarga ditempatkan di Kompleks Rakan Muda.